Okay, hari ni aku tunjukkan cara nak reset spana ni, Myvi G3. Okay, mula kita on kunci. Ni nak reset lambang spana ni diklik lah. Ni cari trik A, tulis trik dekat klik ni. A, ada tulis A. Okey, matikan enjin. Tekan ni, tekan trik ni, tekan dan start enjin dan buka switch on. Okey, klik laju. Okey, lagi padas sikit. Okey, beres. Start. Tengok. Kan tadi kan kalau buka switch dia naik je, lepas tu dia klik sendiri lah. Sekarang ni tak ada lah. Ni okey, settle. Okey, settle.